yang gagal duta khas ke timur tengah bukan perdana menteri kerajaan perpaduan kerana perbezaan atau mungkin dendam politik lawatan Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Arab Saudi digambarkan sebagai membazir duit rakyat dan negara dan sekadar lawatan makan angin sahaja sedangkan Anwar telah diterima melawat Arab Saudi setelah hanya 4 bulan menjadi perdana menteri beliau melakukan lawatannya ke Arab Saudi dari 22 hingga 24 Mac 2023 dalam program yang amat padat oleh kerana Anwar tidak bertemu Raja Salman atau putera Mahkota Muhammad bin Salman keriuh rendah pembangkang mengatakan lawatan Perdana Menteri dan delegasinya ke Arab Saudi gagal. Selain itu, Anwar dikecam kerana hanya disambut oleh gabenor Jeddah sahaja dan tidak dibawa masuk Kaabah. Mengapa begitu kecil jiwa kita menilai kejayaan atau kegagalan lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Saudi? Tidakkah boleh kita melihat aspek positifnya? PM bukan pergi disko atau makan angin tetapi pergi membuat lawatan perniagaan dan diplomasi untuk negara. Tempelak Ketua Pengarah JCOM Datuk Dr. Muhammad Agus Yusof terhadap kecaman pembangkang. Bagaimanapun Ketua Armada Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal berkata lawatan kegagalan yang dakwanya sebagai satu taparan hebat ke atas Malaysia. Macam mana pejabat Perdana Menteri boleh suruh Wisma Putra buat pemakluman media yang ini adalah lawatan rasmi kalau tidak dapat bertemu dengan Putra Raja merangkap Perdana Menteri Arab Saudi Yang Mulia Putra Muhammad bin Salman atau MBS soalnya dalam hantaran di Facebook dan menganggap ini adalah satu kesilapan diplomasi antara Malaysia dan Arab Saudi. Apa yang lebih penting jumpa Putra Muhammad bin Salman atau dapat pelaburan. Menurut Muhammad Agus Perdana Menteri dalam tempoh hanya tiga hari itu beliau melakukan melakukan lima perkara iaitu menerakan umrah di awal Ramadan bersama delegasinya, mengadakan pertemuan dengan OIC dan Liga Muslim Dunia di Makkah, menyaksikan pemeteraian tiga memerenda persefahaman MOU antara Dagang Next Change Berhad dan Ajlan Ambrose Holding Group Corporation, Dewan Perniagaan Antarabangsa Kuala Lumpur dan Wadi Makkah Knowledge Corporation dan Cup International Senia Berhad serta Aeroman Technologies Nia Berhad mendengar taklimat ahli perniagaan Malaysia mengenai penglibatan meluas mereka dalam bandar futuristik Niom Projek Mega Terbaru Arab Saudi dan pelbagai peluang pihak industri dari Malaysia di sana dan membincangkan isu yang melanda dunia Islam dan inisiatif membina jaringan berdasarkan nilai serta kerjasama bersama. Tidak berjaya lagikah lawatan Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan apa yang telah dilakukannya dalam tempoh tiga hari lawatannya ke Saudi? Jika tidak berjaya lagi, saya tidak tahulah apa ukuran kejayaan dari kacamata pihak pembangkang. Adakah tidak berjaya hanya kerana tidak dapat berjumpa? dengan raja salman dan putera mahkota atau ada hujah lain yang lebih substantif. Bidas bekas Profesor Sains Politik di Universiti Kebangsaan itu. Muhammad Agus berkata Anwar telah menjelaskan bahawa sebenarnya pimpinan Arab Saudi telah memohon supaya kunjungannya dipanjangkan selama dua hari lagi untuk meneruskan pertemuan dengan pemimpin negara itu. Ini kerana Raja Arab Saudi dan Putera Mahkotanya telah menukar jadual mereka menjelang Ramadan. Namun Datuk Seri Anwar Ibrahim terpaksa menolak dan berjanji akan datang lagi. Menolak kerana pada 25 Mac beliau dan kabinetnya ada majlis berbuka puasa dengan agung 27 Mac lawatan sehari ke Kemboja dan 29 Mac lawatan ke China bertemu dengan dua pemimpin besar China Xi Jinping dan Li Qiang. Tidakkah padat lawatan itu? Tidakkah melibatkan perubahan besar jika ditangguhkan kepulangan dua hari lagi? Fahamilah kekangan masa Perdana Menteri kita yang bekerja kuat untuk negara jelasnya. Dan juga menjawab persoalan mengapa Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Haji Muhammad Naim Mokhtar tidak dibawa bersama. Kunjungan ini ada berkaitan dengan hal ehwal semasa dan perdagangan, bukannya urusan agama. Jadi apa masalahnya? Apakah Raja Salman dan putera mahkotanya tidak suka Perdana Menteri kita? Bagaimana tidak suka jika mereka adalah antara pemimpin luar pertama yang menzahirkan ucapan tahniah kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim selepas mengangkat sumpah jawatan sebagai Perdana Menteri pada 24 November 2022. Jadi apa masalahnya dengan lawatan PM ke Arab Saudi setelah tidak dapat berjumpa dengan pemimpin mereka. Masalahnya ialah pemimpin pembangkang sengaja hendak memalukan PM dan bermain politik. Bermain politik pun janganlah sampai ke tahap dendam dan benci. Kita sama-sama perlu jaga hubungan imej dan hubungan baik dua negara ujarnya. Muhammad Agus mengingatkan bahawa pada 25 November Raja Salman dalam perutusan tahniahnya menzahirkan agar rakyat Malaysia terus maju serta makmur. Putera Mahkota juga menzahirkan agar rakyat Malaysia terus sejahtera di bawah kepimpinan Perdana Menteri yang baru dan menyarankan pihak yang tidak berpuas hati juga dengan hasil lawatan dan kos lawatan Perdana Menteri ke Arab Saudi supaya bertanya sendiri di Parlimen. Setiap selasa, Perdana Menteri sedia menjawab. Jangan pula tidak datang masa itu. Dari situlah baru rakyat tahu apa sebenarnya isu yang dikecohkan oleh pembangkang ini sindirnya. Difahamkan kata pembangkang yang juga Setiausaha Agung Bersatu, Datuk Sri Hamzah Zainuddin, Presiden Presiden Bersatu Tan Sri Mahyadi Mak Yassin dan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang tidak pernah hadir sesi soal jawab bersama Perdana Menteri di Parlimen. Ingat apa yang kecoh sangat rupa-rupanya sebab Anwar tak bertemu dengan putera Salman dan tak masuk ke dalam Kaabah. Jika Perdana Menteri bersedia menangguhkan kepulangan beliau ke tanah air, makanya beliau tidak dapat hadir pada majlis berbuka puasa dengan Yang Dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada 25 Mac. Apa pula kata pembangkang kalau perkara tersebut terjadi, tidakkah mereka akan riuh rendah mengatakan Anwar menderhaka kepada Yang Deputan Agong pula. Selain itu, apa rakyat Malaysia dapat selepas Bahyadin masuk ke dalam Kaabah? kita dapat skandal jana wibawa. Kontraktor Cina di Bumi Putrakan. Ratusan juta ringgit tiba-tiba mendarat dalam akaun bersatu yang berusia baru enam tahun. Dan pemimpin mereka juga ada berjuta ringgit dalam akaun peribadi atau syarikat mereka. Menurut siasatan Suruhanjaya Pecah Karuasa Malaysia. Duta khas bertaraf menteri ke Timur Tengah selama hampir 33 bulan menyandang jawatan tersebut dan mendapat gaji serta elang yang lumayan apa pelaburan yang boleh bawa untuk manfaat rakyat Malaysia. Tak ada satu sen pun yang ada hanya khabar bahawa sebilangan rakyat Terengganu dapat sedekah sebelum pilihan raya umum ke-15 yang lalu. Ingat, Perdana Menteri Kerajaan Malaysia Madani ini tidak menerima gaji maupun allowance. berdekatan Nasional tidak ada cermin ke?